Pernah tak anda terfikir macam mana sesebuah negara nak maju tapi pada masa yang sama tak merosakkan alam sekitar? Ha, hari ini kita akan kupas satu pelan besar Malaysia untuk capai matlamat ini iaitu dasar teknologi hijau negara. Soalan ni memang besar kan? Macam mana kita nak jana tenaga untuk masa depan kita tapi tak membebankan bumi? Jawapannya mungkin dah ada depan mata kita iaitu dengan memanfaatkan kuasa alam semula jadi dan inilah sebenarnya intipati dasar teknologi hijau negara. Okey, inilah visi utamanya. Yang paling penting kat sini ialah keseimbangan tu. Satu keseimbangan yang agak rapuh sebenarnya. Kita nak pastikan kualiti hidup rakyat kita sentiasa baik, tapi pada masa yang sama kita kena jaga alam sekitar. Jadi, ia bukan soal pilih ekonomi atau ekologi, tapi macam mana nak gabungkan kedua-duanya sekali. Jadi, apakah asas kepada rancangan besar ni? Setiap plan yang hebat mesti ada matlamat yang jelas kan? Dan dasar ini dibina atas lima objektif utama yang saling berkait rapat. Kalau kita tengok kelima-lima objektif ni, ia bukan setakat pasal jaga alam sekitar aja tau. Lebih dari itu, ia pasal nak jadikan teknologi hijau ni macam enjin ekonomi baru untuk negara. Nak tingkatkan sumbangan kepada KDNK, pacu inovasi dan pastikan Malaysia sentiasa kompetitif di peringkat global. Dan yang tak kurang pentingnya nak tingkatkan kesedaran kita semua sebab perubahan sebenar tu bermula dari kita kan. Perancangan ni bukan macam lari pecut tau. Ia lebih kepada larian maraton yang ada fasa-fasanya. Fasa pertama kita boleh anggap macam fasa tanam benih. Kita nak bina kesedaran dan tarik pelaburan masuk. Lepas tu, fasa kedua pula kita siram pokok tu. Bagi dia membesar, jadikan teknologi hijau ni pilihan utama. Dan akhirnya, matlamat jangka panjang. Ha, masa ni lah kita nak tuai hasilnya. Nak jadikan kelestarian ni sebahagian dari budaya kita dan letakkan Malaysia sebagai peneraju hijau global. Okey, jadi ke mana semua tenaga dan inovasi ini akan ditumpukan. Dasar ni tak cuba nak buat semua benda serentak. Sebaliknya, ia menyasarkan empat sektor kritikal di mana perubahan boleh bagi impak yang paling besar. Pertama sekali, tenaga. Boleh dikatakan ia nadi kepada mana-mana ekonomi moden. Fokusnya ada dua. Satu, macam mana kita hasilkan tenaga, iaitu dengan galakkan sumber boleh baharu macam solar dan angin. Dan dua, macam mana kita gunakannya dengan promosi kecekapan tenaga di rumah dan di tempat kerja. Seterusnya, bangunan, tempat kita tinggal dan bekerja. Cuba bayangkan, daripada bahan binaan yang mesra alam, reka bentuk yang jimat tenaga, sampailah kepada pengurusan sisa dan pemuliharaan bangunan warisan, teknologi hijau akan diterapkan dalam setiap peringkat hayat sesebuah bangunan itu. Ketiga, dua sumber yang kita selalu pandang mudah, air dan sisa. Ini semua tentang guna teknologi pintar untuk urus sumber air kita yang berharga dengan lebih baik, rawat sisa kumbahan dengan cara yang inovatif dan ubah sisa pepejal kita daripada satu masalah kepada satu sumber yang bernilai. Dan akhir sekali, pengangkutan macam mana kita bergerak dari satu tempat ke tempat lain, pelan ini nak ubah cara kita berulang-alik dengan gabungkan teknologi hijau dalam semua benda dari infrastruktur jalan raya sampailah ke kenderaan itu sendiri, terutamanya dengan fokus pada biobahan api dan menjadikan pengangkutan awam pilihan yang lebih menarik dan efisien. Di sebalik semua polisi dan teknologi yang canggih ni, Inilah sebab utamanya. Matlamat akhir dia adalah untuk melindungi khazanah alam Malaysia yang tak ternilai ni. Untuk pastikan generasi akan datang pun dapat menikmati keindahan yang sama. Visi yang hebat tak ada makna kalau tak ada strategi pelaksanaan yang mantap, betul tak? Jadi, macam mana pelan induk ni akan direalisasikan? Jawapannya terletak pada lima tiang strategik yang kukuh. Okey, pendekatan dia memang menyeluruh. Holistik orang kata. Pertama, kita kukuhkan institusi dulu. Pastikan ada badan yang betul untuk selaraskan semua benda ni. Kedua, kita sokong pembangunan. Bagi insentif kewangan supaya industri hijau ni rasa nak datang. Ketiga, kita bina modal insan. Maksudnya, kita latih tenaga kerja mahir yang kita perlukan. Keempat, kita galakkan R&D untuk cipta teknologi baru. Dan yang terakhir tapi sangat-sangat penting, promosi dan kesedaran kita kena pastikan semua rakyat Malaysia sama-sama terlibat dalam perjalanan hijau ni jadi macam mana kita nak tahu kalau semua usaha ni betul-betul menjadi mana-mana plan yang bagus perlukan cara yang jelas untuk ukur kemajuan nak pastikan kita sentiasa di landasan yang betul yang menariknya kat sini kejayaan tu tak diukur dari satu sudut je rangka kerja dia seimbang. Kalau dari segi alam sekitar, kita tengok metrik macam dah kurang ke belum pelepasan gas rumah hijau. Dari sudut ekonomi pula, kita ukur berapa banyak sumbangan kepada KDNK. Ada tak kerja hijau baru yang wujud? Dan dari segi sosial, kita nak tengok kualiti hidup kita makin baik tak? Budaya hijau dah jadi amalan harian ke belum? Jadi, kena tengok semua ni sekali. Baru kita boleh nampak gambaran penuh kejayaan dia. Dengan visi yang jelas, pelan tindakan yang terperinci dan cara ukur yang kukuh, satu soalan besar yang tinggal ialah adakah ini cuma satu lagi dasar kerajaan ataupun kita sebenarnya sedang menyaksikan kelahiran sebuah kuasa besar kelestarian yang baharu? Jawapannya, kita hanya akan tahu dalam beberapa tahun akan datang. Tapi satu benda yang pasti, rangka tindakan ni bukan setakat nak jadikan Malaysia lebih hijau. Ia sebenarnya satu visi yang sangat berani untuk masa depan. Satu masa depan di mana kemakmuran ekonomi dan kesihatan planet kita bukan lagi dua benda yang berlawanan. Sebaliknya, ia adalah dua sisi pada syiling yang sama. Terima kasih kerana sudi meluangkan masa bersama kami untuk kupasan kali ini.